Ani, oke okay, Ani. Sehat Ani. Jana oke okay, eh? Kat sana. Oke. Oke. Okay. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, dan go. Selamat sejahtera semua. Oke, okay, waalaikumsalam. Okay, so, hari ini kita akan membincangkan tentang topik 5.3. Okey, 5.3 ciri-ciri Persekutuan Tanah Melayu 1948. Tapi sebelum itu, kita imbas kembali topik yang kita belajar pada minggu lepas lah. Okey. So untuk minggu lepas kita dah belajar tentang faktor-faktor penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 48. Okey, apakah faktor-faktor yang menyebabkan Persekutuan Tanah Melayu 48 ini diwujudkan? Ada 3 faktor utama, iaitu kerana penentangan orang Melayu terhadap Malayan Union. Okey, disebabkan British memperkenalkan Malayan Union, itu yang menyebabkan rasa tidak puas hati dalam kalangan orang Melayu. Orang Melayu memang majoriti, senang kata hampir 100% lah eh. Kita tolak Melayu radikal lah eh. Okey. Dan mereka menentang Malayan Union disebabkan ada beberapa sebab lah. Okey, itu topik Malayan Union lah. Awak kena belajar balik. Okey. So disebabkan tentangan kuat daripada orang-orang Melayu, maka British orang kata nak memuaskan hati penduduk tanah Melayu, maka wujudlah sebuah pentadbiran baru yang menggantikan Malayan Union, iaitu pentadbiran baru tersebut dinamakan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey, so kalau awak ingat saya sebut Persekutuan Tanah Melayu, bilakah ianya bermula? Tahun 1948. Malayan Union 46. Tanah Melayu, Persekutuan Tanah Melayu 1948. Tanah Melayu Merdeka, Persekutuan Tanah Melayu Merdeka tahun 1957. Persekutuan Malaysia 1963 sampai sekarang. Okey, ha, itu persekutuan-persekutuan yang wujud di negara kita. Okey, so faktor kedua kenapa Persekutuan Tanah Melayu 48 wujud, disebabkan cadangan oleh Raja-Raja Melayu dan pihak UMNO itu sendiri. Mereka mencadangkan supaya wujudkan sebuah pentadbiran baru bagi memuaskan penduduk Tanah Melayu, memuaskan hati penduduk Tanah Melayu bagi menggantikan Malayan Union, iaitu Persekutuan Tanah Melayu. Okey, kemudian faktor ketiga, okey, kenapa Persekutuan Tanah Melayu 48 diwujudkan, iaitu sokongan pentadbir British itu sendiri. Okey, sebab dasar dekolonisasi mereka kan. Okey, mereka pun sedang menjalani proses dekolonisasikan semua tanah-tanah jajahan, termasuklah negara kita, Tanah Melayu ketika itu. Okey, so memperkenalkan Persekutuan Tanah Melayu. Alright, itu seimbas baliklah. Okey, faktor-faktor. Okey, untuk uraian awak kena ulang kaji semulalah, tengok balik bagi ingat. Okey. Hari ini kita masuk topik ni lah. Awak pastikan ada nota lah. Saya dah bagi kan. Nota tu awak tengok lah. Dan ada buku teks. Okay. Siapa tahu buku teks muka surat berapa ni? Beritahu saya. Muka surat berapa ni? Ciri-ciri. Cepat, cepat. Saya buka terus dah ada dah muka surat berapa. Siapa tahu muka surat berapa? 134. Ya, 134. Nur Fatani cepat jumpa. Okey, 134 hingga 135 itu merujuk kepada ciri-ciri Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey, kalau topik ini mana-mana satu topik dalam bab 4 ataupun bab 5, awak kena kenal faktor diwujud, faktor diwujud dan ciri-ciri dia. Okey. Selamat datang Izwan. Mana Izwan? Dah masuk belum? Okey, so Izwan baru join . Izwan, handphone awak apa? Tak boleh guna ke? WhatsApp. Izwan dengar tak? Izwan.
Oh, tak tahu lah, tak respon. Lain ke? Okey, so saya sambung. Seterusnya. Okey, untuk ciri-ciri Persekutuan Tanah Melayu. Okey, mana-mana topik awak kena belajar, awak kena tahu faktor dan ciri-ciri serta kesan. Dia tiga benda ni basic. Awak kaji mana-mana topik, awak kena kenal pastilah. Okey, faktor-faktor dia wujud kenapa, ciri-ciri dia apa. Okey, kita nak tahulah isi kandungan dia, ciri-ciri tu. Kemudian kita nak tengok kesan dia apa. Alright. So, siapakah pihak yang merangka perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948? Okay. So, kita dah belajar sebenarnya siapa yang pihak yang cuba merangka perjanjian Persekutuan Tanah Melayu ini, iaitu dinamakan Jawatan Kuasa Kerja yang terdiri daripada, itu kalau ayat sambung lah. Pihak yang merangka perjanjian Persekutuan Tanah Melayu iaitu Jawatan Kuasa Kerja yang terdiri daripada Wakil Raja-Raja Melayu, Wakil UMNO dan Wakil British. Okey, pentadbir British ataupun pegawai kanan British. Mana-mana istilah boleh pakai ya. Okey. Rujuk nota 2 lah kalau awak nak kenal siapa individu-individu yang betul-betul terbabit. Nama dia tu. Okey. Grup kelas kita bukan. Grup lain saya baca. Okey, seterusnya ciri-ciri. Okey. Ciri-ciri dia terpecah kepada 4 bahagian. Okey. Ciri-ciri pecah pada 4 bahagian, iaitu kita nak lihat ciri-ciri Tanah Melayu 48 dari aspek pentadbiran. Okey. Kemudian yang kedua, aspek kuasa Raja-Raja Melayu. Kemudian yang ketiga, kewarganegaraan, dan keempat, perundangan. Okey. So kita nak lihat aspek pentadbiran dululah. Macam mana kita nak lihat ciri-ciri pentadbiran Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey. Mana pula ni? Lari pula. Okey, kemudian untuk pentadbirannya, Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu 48, yang ini perkataan utama yang awak kena kenal, iaitu Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu berbentuk persekutuan. Awak mention benda ni dulu. Okey, sebab kat sini nama pun persekutuan. Okey, nama dia pun dah persekutuan. So awak kena tegaskan semula, Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu 48 pentadbirannya berbentuk persekutuan. Sebut je balik. Okey, dapat satu markah. Okey, kalau esei keluarlah ciri-ciri kan. Jelaskan ciri-ciri, awak sebut dulu. Kerajaannya berbentuk persekutuan. Awak kena faham tau maksud persekutuan ni apa. Ingat lagi tak maksud persekutuan? Apa maksud persekutuan? Dah ajar dah. Siapa nak respon? Yang semua negeri digabungkan bawah satu pentadbiran ni. Ya, semua negeri-negeri disatukan di bawah satu pentadbiran. Semua negeri-negeri. Okey, contohnya negeri yang dimasukkan itu, bawah dia tu, bacalah. Hasil gabungan 9 buah negeri Melayu dan 2 negeri Selat. Ini gabungan negeri-negeri Melayu yang digabungkan. 9 negeri Melayu dan 2 buah negeri Selat. 2 negeri Selat ni negeri apa yang dimasukkan ni? Negeri Selat yang dimasukkan ni negeri apa? Melaka, Pulau Pinang. Ya, Melaka dan Pulau Pinang. 9 negeri Melayu ni maksudnya 9 negeri-negeri yang ada raja lah. Okey, negeri yang ada raja. Negeri yang ada raja kat negeri Melayu cuma ada 9 buah sahaja. Alright. Manakala untuk Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu 48, Singapura diasingkan. Maksudnya Singapura ni tak terbabit dalam negara yang dinamakan Persekutuan Tanah Melayu. Itu tak ada Singapura, tak ada Singapura. Okey, diasingkan kerana apa? Kerana British ingin menjadikan Singapura itu sebagai tanah jajahan yang berasingan. Maksudnya Singapura, satu tanah jajahan yang lain, dan satu tanah jajahan yang lain Persekutuan Tanah Melayu 48. Tapi nanti kita tengok status negeri Persekutuan Tanah Melayu ini, dia bukan status tanah jajahan lagi. Dia dah ubah status kepada status negeri naungan. Okey, taraf naungan, orang kata status dia dah berubah. Okey, itu nanti ada kat bawah nanti. Okey, kemudian pentadbiran Persekutuan Tanah Melayu 48, pertama awak sebut ni dulu, berbentuk persekutuan. Okey, ini ciri-ciri dia. Simple je. Okey. Itu gabungan apa, persekutuan apa, maksud persekutuan yang dimaksudkan kat sini. Okey, awak sebutlah ni, gabungan 9 negeri dan Selat dan Singapura. Ceritalah
kalau ikutkan negeri silat kita kan ada tiga kan. Lepas tu kena ingatlah Singapura awak sebut, mention, diasingkan kerana apa. Okay. Kemudian yang pentadbiran Persekutuan Tanah Melayu 48, siapakah yang mengetuai kerajaan tersebut? Yang mengetuai kerajaan tersebut disebut Pesuruhjaya Tinggi. Okey. Jawatannya disebut Pesuruhjaya Tinggi untuk PTM 48. Kalau Malayan Union, siapa jawatan paling tinggi? Ingat lagi tak? Gubernur. Yeah, that's correct, Liana. Okay. Gubernur jawatan paling tinggi untuk pentadbiran Malayan Union. Tetapi bila pentadbiran Malayan Union diubah kepada Persekutuan Tanah Melayu 48, jawatan tertingginya diubah kepada Pesuruhjaya Tinggi British lah. Okay. Orangnya orang yang sama yang masa menjawat jawatan Gubernur Malayan Union, nama dia Edward Jen, Sir Edward Jen. So bila pentadbiran tu ubah kepada PTM, Persekutuan Tanah Melayu, masih kekalkan orang yang sama, Sir Edward Jen. Cuma diubah istilah jawatan je lah. Okay. Kenapa ni? Hilang huruf I. Okay. So simple je. Tak ada apa-apa pun. Okay. Pesuruhjaya Tinggi ada memiliki kuasa eksekutif. Memiliki kuasa eksekutif. Kuasa eksekutif tu kuasa melaksanakan pentadbiran. Okay. Kalau yang tak faham lah, apa maksud kuasa eksekutif? Kuasa eksekutif tu kuasa untuk melaksanakan kerja-kerja pentadbiran kerajaan. Administration. Alright. So, yang ketiga. Pentadbiran aspek pentadbiran Pentadbirannya ada dua majlis. Ya, ada pecahan dua majlis, iaitu Majlis Perundangan Persekutuan dan Majlis Mesyuarat Persekutuan. Okey, dalam pentadbiran Tanah Melayu, PTM Tanah Melayu lah. 48 punya Untuk Majlis Perundangan ni, dia sebenarnya dia buat undang-undang. Okey, peranan dia buat undang-undang. Okey, Majlis Mesyuarat Persekutuan ni dia melaksanakan kerja-kerja pentadbiran. Okey, itulah. So, tapi awak nak tak nak, memang kena hafal lah istilah ni. Sebab ini dah kata nama khas dia. Okay? Kalau zaman sekarang, Majlis Perundangan Persekutuan ni zaman sekarang, ianya dikenali sebagai Parlimen. Parlimen Malaysia. Tapi zaman 48 ni, kita tak sebut Parlimen lah. Kan? Kalau sebut Parlimen kan senang pendek. Tapi awak jangan sebut Parlimen pula kat sini. Awak jangan sebut Persekutuan Tanah Melayu 48, pentadbirannya terdiri daripada Parlimen dan Kabinet Menteri. Ini Kabinet Menteri tau, Jemaah Menteri. Tapi ketika tahun 48, diorang tak guna istilah Parlimen lah. Mereka guna istilah panjang sikit. Nak kena ingat, Majlis Perundangan Persekutuan. Fungsi dia sama macam Parlimen zaman sekarang. Dan Majlis Mesyuarat Persekutuan. Fungsi dia zaman sekarang, kalau negara kita sekarang, kita ada Jemaah Menteri ataupun Kabinet Menteri. Fungsi dia sama. Okey, kemudian ciri-ciri pentadbiran Majlis Perundangan Persekutuan dan Majlis Mesyuarat Persekutuan. Belakang ni mesti ada perkataan persekutuan okey. Pesuruhjaya Tinggi British dibantu oleh Majlis Perundangan Persekutuan dan Majlis Mesyuarat Persekutuan. Okey, dia nak sebut kat sini, dia nak mention kat sini dalam pentadbirannya, okey. Pentadbiran Persekutuan Tanah Melayu itu memang diketuai Pesuruhjaya Tinggi British, tetapi dia tak boleh bekerja seorang diri. Kan, takkan dia seorang ketua dia buat kerja semua, kerja-kerja kerajaan kan, nak menguruskan pentadbiran, dia tak boleh buat. So siapa yang bantu dia? Yang bantu dia ialah Majlis Perundangan Persekutuan dan Majlis Mesyuarat Persekutuan. Okey, tu keyword dia dibantu ingatlah keyword dia dibantu. Okey, kemudian kita nak kenal ahli-ahli dia. Ahli-ahli Majlis Perundangan Persekutuan terdiri daripada pelbagai kaum. Kat sini yang keutamaannya kita nampak beza dia. Okey? Okey. Tak kisahlah kamu rakyat kaum Melayu ke, rakyat yang bukan Melayu ke, kamu ada peluang untuk menjadi ahli Majlis Perundangan Persekutuan. Nanti kita akan tengok kewarganegaraan PTM 48 dia ada dua. Satu rakyat raja, satu rakyat British. Itu nanti kita tengoklah. Okey. Kemudian ahli majlis mesyuarat pula. Tadi ahli majlis perundangan kan? Okey. Kemudian kita nak tengok ahli mesyuarat persekutuan terdiri daripada ahli rasmi dan tidak rasmi. Dia ada pecah dua lah.
Okey, kemudian yang kat sini just sebut saja, ahli tidak rasmi itu peringkat permulaan dilantik oleh Pesuruhjaya Tinggi British. Right? Okey, kemudian pentadbirannya pentadbiran PTM 48 aspek kewangan. Okey, untuk aspek kewangan, siapa yang mempunyai kuasa terhadap bidang-bidang kewangan? Iaitu kerajaan persekutuan berkuasa terhadap hal ehwal kewangan dan kepentingan bersama. Okey? Awak kena faham tau. Maksud persekutuan ni, maksudnya gabungan semua negeri-negeri Melayu dan dua negeri selat cantum jadi satu pentadbiran. Okey? So, siapa yang berkuasa hal ehwal kewangan? Adakah kerajaan Johor, kerajaan negeri itu? Adakah kerajaan Melaka, kerajaan Selangor? Tak. Mereka tak ada kuasa dalam menentukan bidang kewangan Persekutuan Tanah Melayu 48. Yang ada kuasa untuk menguruskan kewangan negara kita ketika itu ialah kerajaan persekutuan. Okey, kerajaan persekutuan tu apa cikgu? Kerajaan persekutuan tu kerajaan Kuala Lumpur lah. Kuala Lumpur tu kerajaan persekutuan Tanah Melayu 48. Nama negara kita ketika itu dikenali sebagai Persekutuan Tanah Melayu. Okey, habis aspek pentadbiran. Ada nak tanya apa-apa? Tak ada, kita terus je. Okey. Kemudian, ni pula. Kuasa Raja-Raja Melayu. Okey. Ciri-ciri yang kedua kita boleh lihat daripada aspek kuasa Raja-Raja Melayu. Bagaimana kedudukan kuasa Raja-Raja Melayu ketika mana negara kita ditadbir oleh PTM 48. Okay, saya sebut PTM je lah, ringkas. Okey. Iaitu Majlis Raja-Raja mula dibentuk. Ini awak kena ingat ni. Majlis Raja-Raja mula dibentuk tahun 1948. MRR. MRR ni memang awak kena ingat. Bila Raja-Raja Melayu kita bersidang, dia akan bersidang dalam Majlis Raja-Raja. Okey, bilakah Majlis Raja-Raja itu terbentuk? Tahun 1948, sempena British memperkenalkan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Sampai sekarang Majlis Raja-Raja wujud lagi, efektif lagi sampai sekarang. Okey. Okey, untuk peranan raja lagi tahun 48, okey, Raja-Raja Melayu dia ada hak ataupun ada kuasa untuk memberikan pandangan dalam perkara-perkara tertentu. Berbeza zaman Malayan Union tahun 46, Raja-Raja Melayu tidak ada peranan yang luas dalam hal ehwal pentadbiran, dalam hal ehwal kewangan, urusan negara. Dia tak boleh ambil tahu langsung sebab Governor British sangat berkuasa penuh untuk menentukan segala hal ehwal pentadbiran negara. Itu zaman Malayan Union. Sebab tu Raja-Raja Melayu dan orang Melayu menentang. Okay, apabila British memperkenalkan pentadbiran yang lebih mesra penduduk-penduduk Tanah Melayu, iaitu Persekutuan Tanah Melayu, maka Raja-Raja Melayu ada kuasa ataupun ada hak untuk memberikan pandangan dalam perkara-perkara tertentu. Tapi syaratnya perkara tertentulah. Okay. Seterusnya, Sultan bertanggungjawab. Sultan ni raja lah. Okay, awak boleh je guna istilah Raja-Raja Melayu ataupun Sultan. Sama je sebenarnya. Okay, sebab buku teks Sultan jadi sama je. Okay, so Sultan bertanggungjawab ataupun Raja-Raja Melayu bertanggungjawab mengesahkan rang undang-undang yang diluluskan oleh Dewan Undangan Negeri. Untuk mengesahkan undang-undang yang dibuat di peringkat negeri. Yang ni boleh faham tak? Awak baca dulu ni. Faham ke tak faham? Siapa yang tak faham, angkat tangan. Cikgu. Ya. Yeah. Rang tu apa? Rang tu senang kata rangka lah. Rangka. Undang-undang yang belum siap sepenuhnya. Macam tu lah rang. Okay. Dia undang-undang yang dibuat dalam peringkat perbincangan. Peringkat perbincangan dalam majlis perundangan persekutuan. Okay. Tapi kat sini disebut DUN lah, Dewan Undangan Negeri. Sebab dia peringkat negeri kan? So, disebut DUN. Maksudnya Dewan buat rang. Alamak, tak sempat baca.
Maksudnya dewan buat rang dan sultan mengesahkan. Ya, itu. Okey, kuasa raja maksudnya raja ada kuasa pengesahan undang-undang yang nak dibuat oleh dewan undangan negeri. Okey, betul eh, Kairin? Okey. Jelas? Kat sini? Okey, awak kena tahu eh. Badan perundangan dalam negara Persekutuan Tanah Melayu 48, dia ada dua tau. Badan perundangan. Faham tak sebut badan perundangan eh? Saya pun nak cerita pun kena detail. Badan perundangan tu sebenarnya topik yang tingkatan 5 nanti awak belajar. Saya terangkan sikit lah eh. Okey. Dalam sebuah negara dia ada badan perundangan tersendiri. Apa itu badan perundangan? Badan perundangan ialah berfungsi untuk menggubal undang-undang. Menggubal tu bahasa lain buatlah, buat create undang-undang. So pihak yang buat undang-undang untuk negara yang dikenali sebagai PTM itu, untuk undang-undang di seluruh negara eh. Kalau dia nak buat undang-undang untuk di seluruh Persekutuan Tanah Melayu, yang buat itu adalah Majlis Perundangan Persekutuan. Tetapi kat sini dia tak sebut Majlis Perundangan Persekutuan. Yang disebut kat sini ialah Dewan Undangan Negeri. Maksudnya peringkat negeri masing-masing. Okey, negeri masing-masing ada semua ada 9 negeri Melayu. So yang buat undang-undang pada peringkat negeri masing-masing, okey, ialah Dewan Undangan Negeri masing-masing lah. Ada Dun Johor, ada Dun Pahang, Dun Selangor, okey. Tapi yang mengesahkan dia orang siapa? Okey, contoh eh, Dun Johor. Apa ni saya tekan ni? Saya dah lalu. Okey. Saya nak just type soal korang lah eh. Okey. Contohnya Dewan Undangan Negeri Johor, mereka berusaha untuk membuat satu rang undang-undang. So siapa yang mengesahkan undang-undang negeri mereka? Adakah Sultan Johor ke, Sultan Pahang ke, sultan lain boleh boleh masuk campur ke ataupun Sultan Johor saja? Apa jawapan korang? Sultan Johor. Ya, Nurin. Sultan Johor saja. Ya, betul. Sultan Johor sajalah. Okey, itu yang dimaksudkan dengan ayat ini eh. Sultan bertanggungjawab mengesahkan rang undang-undang yang diluluskan dalam Dewan Undangan Negeri masing-masing sebenarnya eh. Dia tak suka. Kadang-kadang buku teks dia memang, dia bagi ayat umum eh. Tapi ada murid dia, dia just hafal je tapi dia tak faham. Okey, so saya, tugas saya cuba nak bagi awak faham lah. Okey, kalau don di peringkat negeri Johor, yang mengesahkan rang undang-undang itu hanyalah Sultan Johor. Okey, kalau dia Sultan Pahang, dia mengesahkan undang-undang untuk Dun di Pahang. Okey. Tapi kalau peringkat seluruh Persekutuan Tanah Melayu, kita tak sebut Dewan Perundangan Negeri. Kita tak sebut Dewan Undangan Negeri. Kita akan sebut Majlis Perundangan Persekutuan. Okey, kalau zaman sekarang kita sebut parlimen lah. Yang ni kan. Mana tadi? Ni Majlis Perundangan Persekutuan. Ini fungsi dia apa? Kalau saya tanya, apa fungsi Majlis Perundangan Persekutuan? Fungsi dia ialah menggubal undang-undang peringkat persekutuan. Maksud peringkat persekutuan tu peringkat seluruh negeri yang bersekutu tu. Daripada Johor sampai Perlis semua akan kata pakai undang-undang itulah. Okey, harap korang fahamlah. Okey, seterusnya itu kuasa raja-raja Melayu eh. Just simple je. Awak sebut majlis raja-raja dibentuk. Okey, ada bagi pandangan dan ada kuasa untuk mengesahkan rang undang-undang. Itu antara peranan-peranan dia lah. Okey. Seterusnya kita lihat aspek kewarganegaraan. Bagaimanakah kewarganegaraan Persekutuan Tanah Melayu 1948? Mata saya silau lah. Petang-petang gini buka lampu kan. Korang okey ke? Okey. Sebab dalam bilik lah. Saya rasa kalau kena buka tingkap pun. Tapi nak hujan kan? Risau pula saya. Huh.
Macam bunyi burung. Syafinah, okey Syafinah. Cuba okay, cerahkan cikgu. Laptop. Cerahkan laptop. Macam mana nak cerahkan laptop? Saya dah cek. Saya tak ingatlah setting. Saya jarang explore lah laptop saya ni. Kalau dulu masa kecil-kecil suka explore. Kan? Masa kecil-kecil suka explore komputer kita. Pakai Fair and Lovely. Mak ai. Biar rosak laptop aku. Naikkan brightness. Kena pergi setting ni. Kenapa gelap ke? Kalau makin terang lagi sakit mata saya nak tengok. Tu saya risau tu. Okay, so cikgu kata silau. Kalau silau dia turunkan ni kan? Kena turunkan cahaya, bukannya makin naik kan? Rabun mata aku. Asyik-asyik power naik je. Kalau tukar spek je, cakap power naik. Tapi saya tak sukalah nak naikkan power. Sekali je skip tak naikkan power. Cikgu tak ada ring light. Tak ada. Tak ada. Oh! Ada, ada besar sangat. Yang ada. Rumah saya buat, selalu buat video live, dia ada. Nantilah. Next lah. Next class lah saya pasang. Nak pasang ni. Nyambung. Oh, ada, ada penyambung juga. Cikgu beli lampu bulat tu. Cikgu beli lampu bulat tu. Lampu bulat. Ah, ha, saya ada. Ada dua. Ah, ha, cikgu pasang air tu. Ha. Nantilah next kelas. Aduh. Kenapa tak nampak ke muka saya? Gelap sangat ke muka aku? Saya cikgu, laptop punya brightness nanti sakit mata tu. Saya dah pernah try cikgu. Oh, itulah. Aduh. Okay, saya sambung je lah. Khairil tak puas tengok muka cikgu. Muka saya ni siapa lah nak pandang. Siapa nak pandang. Tak tengok pun muka cikgu. Dia tak tengok muka, dia tengok muka awet dia je ni. Okay, sambung. Aku dah bebel lama dah ni. Ha, sambung lah. Okay, right. So, seterusnya, kita nak lihat aspek kewarganegaraan. Bagaimana kewarganegaraan PTM itu dapat kita lihat? Okay, kewarganegaraan PTM 48 punya. Okay, iaitu pecah kepada dua. Iaitu kewarganegaraan secara kuat kuasa undang-undang dan kewarganegaraan secara pendaftaran. Okey, apa beza dia? Okey, so kita lihat kat sini kewarganegaraan secara kuat kuasa undang-undang. Dia maksudnya kuat kuasa undang-undang ni awak dapat warga negara tu, warga negara tanah Melayu pada tahun 48, awak dapat secara automatik. Okey? Secara automatik. Siapakah kaum-kaum ataupun pihak-pihak yang mendapat taraf kewarganegaraan ataupun kita sebut kerakyatan secara automatik ataupun bahasa bukunya secara kuat kuasa undang-undang. Okay, iaitu kewarganegaraan secara kuat kuasa undang-undang hanya terbuka kepada rakyat raja dan rakyat British. Itu ayat dia kalau awak nak tulis. Kewarganegaraan secara kuat kuasa undang-undang hanya terbuka kepada rakyat raja dan rakyat British. Apa itu rakyat raja dan rakyat British? Okey, awak tengok info kat bawah tu, ada tak info? Saya bagi info kat bawah tu. Ni. Yang ini soalan objektif selalu keluar. Soalan objektif berkenaan dengan kewarganegaraan Persekutuan Tanah Melayu 48 selalu keluar yang ini. Awak tolong alert. Jangan lupalah. Okey, untuk kewarganegaraan Persekutuan Tanah Melayu 1948 ada dua, iaitu melalui kuat kuasa undang ni ada dua, iaitu disebut rakyat raja dan rakyat British. Kalau kita zaman sekarang Malaysia, kita sebut je kita rakyat Malaysia. Dia tak ada istilah awak rakyat Melayu, rakyat Cina, rakyat India, rakyat apa lagi, rakyat raja, rakyat British, rakyat USA, rakyat Rusia, tak ada. Kita hanya guna satu istilah aja. Kita semua
Kalau zaman sekarang lah, kita semua disebut warga negara ataupun rakyat Malaysia. Satu istilah je. Tapi kalau tahun 1948, Persekutuan Tanah Melayu 48, untuk melalui kuat kuasa undang-undang, kita ada dua istilah rakyat. Ingat, rakyat raja. Rakyat raja tu nenek moyang kita yang Melayu lah. Kalau kat sini yang ada bukan Melayu, beritahu saya ada ke? Siapa-siapa yang bukan Melayu kat sini? Saya tak pastilah. Dan rakyat British. Siapa itu rakyat raja dan rakyat British? Rakyat raja ialah orang Melayu dan orang asli. Senang kata orang peribumi lah. Orang peribumi, penduduk asal. Boleh faham tak? Orang Melayu, orang asli, penduduk asal. Sama je. Okay? Dan lahir, mereka itu lahir dan tinggal di negeri-negeri Melayu yang terdapat sultan ataupun terdapat raja lah. Okay. Dan rakyat British, siapa itu rakyat British? Rakyat British adalah mereka yang lahir di negeri-negeri tidak terdapat sultan seperti Melaka dan Pulau Pinang serta mana-mana penduduk daripada tanah-tanah jajahan British yang lain. So, mereka ini yang lahir daripada Pulau Pinang dan Melaka dan mana-mana penduduk daripada tanah jajahan British yang lain termasuklah Singapura, Brunei, kan? Mereka adalah rakyat British. Okay? Boleh jelas kan? So, mereka mendapat kewarganegaraan secara kuat kuasa undang-undang. Alright. So, apa lagi huraian untuk kewarganegaraan secara kuat kuasa undang-undang menurut PTM 48? Okay. Iaitu penduduk asal negeri Melayu. Ni keyword penting juga ni. Okey, kewarganegaraan secara kuat kuasa undang-undang iaitu penduduk asal negeri Melayu. Orang Melayu lah, senang kata. Orang Melayu atau orang asli tu sebenarnya. Okey, sebenarnya kat sini rakyat raja ni pun sudah menjadi penduduk asal. Rakyat raja ni sebenarnya dah penduduk asal lah sebenarnya. Okey, yang lahir sebelum, semasa dan selepas tarikh perjanjian Persekutuan Tanah Melayu. Bahkan kalau tahu, okey, pengisytiharan Persekutuan Tanah Melayu 48 muncul tahun Februari 1948. Tapi tiba-tiba nenek moyang kita lahirkan mak bapak kita ke apa sebab atuk kita ke selepas tahun tersebut, mereka tetap juga dianggap sebagai warga negara Persekutuan Tanah Melayu melalui kuasa undang-undang. Okey. Kemudian kewarganegaraan secara kuat kuasa undang-undang ialah pemohon yang lahir di luar negeri. Tapi ayahnya mestilah. Ayahnya mestilah rakyat raja dan rakyat British. Ini awak fahamkan betul-betul? Faham tak? Yang saya gelapkan. Jelas tak? Maksudnya dia boleh dapat kewarganegaraan secara automatik ataupun secara kuat kuasa undang-undang. Dia terus dapat title warga negara Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 48. Kalau dia lahir kat Jerman, contoh satu orang ni, satu budak ni, baby ni lahir kat Jerman. Tetapi masalahnya ayah dia memang merupakan rakyat raja ataupun rakyat British. Saya tak nak terangkan baliklah rakyat raja, rakyat British. Jadi kita dah tengok kan. So, automatik anak tersebut walaupun dia lahir kat luar, dia mendapat kewarganegaraan Persekutuan Tanah Melayu 1948 secara kuat kuasa undang-undang. Okey. Seterusnya, rakyat raja dan mereka yang telah serasi. Rakyat raja ni biasalah. Rakyat raja tu orang-orang Melayu lah. Orang-orang Melayu, orang asli. Yang lahir kat negeri-negeri beraja. Negeri-negeri ada sultan. Okay, rakyat raja dan mereka yang telah serasi, memahami adat, rasam dan bertutur bahasa setempat. Bertutur bahasa setempat. Kalau dia orang Kelantan, dia gunakan slang dialek Kelantan, dia dah boleh cakap Kelantan. Kalau dia orang Melayu Johor, dia cakap Johor, cakap Melayu lah, Melayu biasa, slang Riau Johor. Okay. Boleh memohon melalui mana-mana undang-undang yang telah dikuatkuasakan. Okay, itu kewarganegaraan secara kuat kuasa undang-undang. Okey. Seterusnya kita nak lihat kewarganegaraan secara pendaftaran. Ada dua. Itu pendaftaran ni macam mana pula?
Okey, iaitu huraian dia, mereka yang lahir di Persekutuan Tanah Melayu. Persekutuan Tanah Melayu itu negeri apa? Ada berapa negeri? Beritahu saya, Persekutuan Tanah Melayu ada berapa buah negeri? Sebelas kot. Siapa yang beritahu? Khairil eh? Khairil, okey. Betul, Khairil. Ada 11 buah negeri. Di Persekutuan Tanah Melayu ada 11 buah negeri. Iaitu 9 negeri Melayu tambah 2 negeri Selat dah ada 11. So siapa-siapa yang lahir kat Tanah Melayu, Persekutuan Tanah Melayu dan telah menetap, bermaksud tauti tu menetaplah. Eh, yang menetap selama 15 tahun daripada tempoh 20 tahun dari tarikh permohonannya, mereka boleh daftar sebagai warga negara Persekutuan Tanah Melayu 48. Yang kat sini ramai yang keliru. Cikgu, lahir. Yang lahir takkan tak boleh dapat title warga negara Tanah Melayu, cikgu? Habis rakyat raja, rakyat British tu yang lahir-lahir tu apa, macam mana nak bezakan, cikgu? Ha, saya sebenarnya baca benda ni, otak saya masa tu bergoncang tau. Saya tak faham sebenarnya. Tak tahulah kalau korang ni cepat pick up, faham? Mesti korang tak, kalau korang betul-betul mengkaji, korang akan timbul persoalan tau kat otak. Saya pun tanya kat grup Telegram cikgu-cikgu sejarah satu Malaysia. Ha, lepas tu, ada satu cikgu tu dia cakap, kewarganegaraan secara pendaftaran ni sebenarnya, yang sesiapa yang lahir ni adalah orang bukan Melayu. Ah, guru dah. Guru eh. Okey. Ah, boleh faham tak? Mereka yang lahir kat, dia bukan orang Melayu. Dia lahir kat Johor lah contoh. Orang satu kaum bukan Melayu ni lahir kat Johor. Okey, mereka dah menetap kat Johor lama. Eh, ada lebih 15 tahun. So mereka boleh mendaftar sebagai warga negara, jangan buat saya ketawa. Saya dah terbaca tu kaedah punya. Apa aku nak cakap ni aku dah lupa dah. Jangan buat lawak kat sini. Okey, so satu orang bukan Melayu tu lahir kat sini dan menetap lama kat sini. Eh, ada yang menetap lama, mereka boleh memohon warga negara Persekutuan Tanah Melayu secara pendaftaran. Okey, boleh faham? Senang kata mereka bukan Melayu. Itu yang dimasukkan dengan kewarganegaraan secara pendaftaran. Tapi dalam peperiksaan tak payah awak mention yang saya sebut ni eh. Dalam peperiksaan tak payah mention yang saya sebut ni. Just awak ikut buku teks saja. Okey, dah dapat markah. Okey, sebab kita based on textbooks. Right? Terus. Hujan dah. Tempat saya dah hujan. Kalau tempat korang sama lah kan. Kita satu bandar putera. Tak tahulah tiba-tiba tempat Anik dilindungi ke tempat siapa-siapa dilindungi, tak kena hujan. Okey, kemudian kewarganegaraan secara pendaftaran. Seseorang yang ingin memohon warga negara Persekutuan Tanah Melayu tahun 48 nak melalui pendaftaran, kalau nak daftar sebagai warga negara, mereka mesti mempunyai tingkah laku yang baik. Mesti mempunyai tingkah laku yang baik. Iaitu apa? Tak ada rekod jenayah. Tak ada rekod jenayah. Satu rekod jenayah pun tak boleh ada. Kalau tak, tak boleh mohon warga negara. Okey, kemudian dia bersetuju sumpah tak setia pada Tanah Melayu, kepada Persekutuan Tanah Melayu, dan mereka menguasai bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. At least dia kena kuasai salah satu bahasa ini. Okey, kalau dia tak boleh kuasai bahasa Melayu dan bahasa Inggeris, sebenarnya dia tak boleh memohon kerakyatan negara kita. Okey. Tapi saya pernah saya pergi Aeon Bukit Indah. Ini just cerita je lah eh. Just cerita je lah eh. Tapi benda ni rekod kan. Tak jadilah saya nak cerita. Okey. So tak jadi cerita kemudian. Seterusnya. Dah buka tu tak cerita. Saya cerita tapis. Saya pergi Aeon Bukit Indah. Lepas tu saya nak minta betulkan jam tangan. Dan saya tanya dia, saya nak tukar bateri jam ni.
Bukan bateri jam. Sorry, bukan bateri jam. Masa tu dia punya apa tu? Apa panggil eh? Leather dia punya jam tu lah. Kan? Ah, benda ni. Ah, benda apa nak panggil eh? Okay. Tapi masa tu jam saya jam besi punya. Okay, bukan yang ni. Jam lama. Saya nak tukar. Dia kata tak ada. Dia terus cakap apa? Sorry. I don't speak Malay. Ha, cakap macam tu lah. I can speak Malay, dia kata. Dia kata, I can speak Malay macam tu. So, saya terfikir juga kan. Tapi saya tengok muka dia betul-betul. Umur dia lebih kurang 40-an, 50-an lah eh. So, Rolex eh. Tak adalah Rolex. Jam murah aja. Saya tak pernah beli jam mahal. Tak pernah beli 200 ke atas. 200 ringgit pernah sekali je lah. 300 ringgit ke atas tak pernah pun. Okay. So, tak ada jam. Ada. Jam dinding ada. Boleh je. Aku nak cerita apa ni? Kacau lah kan. Dia punya chat dah aku terbaca. Aku nak cerita apa tadi? So, kesimpulannya, ada juga yang bekerja. Saya ingat dia rakyat Malaysia eh. Tapi dia tak boleh langsung berbahasa Melayu. Tapi di Malaysia, persoalannya adakah nak menunjukkan seseorang warga Malaysia itu dia mesti menguasai bahasa Melayu, kan? Itu persoalannya. Tapi mungkin kemungkinan di Malaysia ni at least awak kuasai dua bahasa lah. Bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Mungkin salah satu pun dah cukup. Kalau awak bahasa Melayu pun tak boleh, bahasa Inggeris pun tak boleh, awak tak boleh memohon kerakyatan Malaysia lah. Okey, itu yang saya faham. Agak-agak awak kaum apa itu awak fikir sendirilah. Saya tak nak sebut kat sini lah. Okey. Seterusnya, tapi ada member saya tau, Cikgu Lau Hanki, kalau kenal lah. Dia cerita kat area sana sebenarnya banyak warga negara asing negara yang memiliki populasi penduduk teramai di dunia. Awak tahu tak itu negara apa? Negara yang memiliki populasi penduduk teramai di dunia. Dia kata ramai orang warga sana beli rumah kat Malaysia. Okay, dan ada yang bekerja di Malaysia. Sebab tu mereka tak boleh berbahasa Melayu. Bukan Indonesia. Indonesia bukan yang teramai. China. Yelah. Okay. So kat area sana memang banyak warga sana beli rumah. Hujan eh. Sekejap eh. Tak minta bilik tu bahaya. Saya terpaksa tutup tingkap. Okey, sambung eh. Okey, so telah habis aspek warga negara. So kita masuk topik, masih topik ni lah ciri-ciri, iaitu ciri-ciri perundangan. Okey, perundangan ni undang-undang. Okey, bahasa mudahnya perundangan ni adalah undang-undang. Law eh. Okey, so untuk perundangan Persekutuan Tanah Melayu 48, okey, siapa yang bertindak menggubat undang-undang iaitu Majlis Perundangan Persekutuan. Okey. Majlis Perundangan Persekutuan yang bertindak untuk menggubat undang-undang untuk pentadbiran Persekutuan Tanah Melayu yang diketuai oleh Pesuruhjaya Tinggi British. Okey. Tapi kalau sekarang, okey, perundangan kita diketuai oleh siapa? Siapa tahu? Perundangan negara kita siapa? Siapa ketuanya? Kalau Malaysia punya perundangan, parlimen. Siapa tahu? Siapakah yang mengetuai badan perundangan negara kita, parlimen sekarang? Untuk Malaysia, siapa? Ada tak? Tak tahu. Ya? Yang sekarang ke yang dulu? Yang sekarang. Siapa yang mengetuai badan perundangan parlimen negara kita? Cepat. Hentam je lah, agak-agak je. Salah tak apa. Syafina tahu tak? Muhyiddin. Macam nama kawan je eh. Sebut Muhyiddin, sebutlah Perdana Menteri ke. Muhyiddin. Bukan. Okey. Yang mengetuai badan perundangan kita, parlimen, ialah
yang di Pertuan Agong. Yang di Pertuan Agong, jawatan itu wujud selepas negara kita merdeka. Yang di Pertuan Agong sebagai ketua tertinggi, pemerintah tertinggi sebuah negara. Negara kita lah, bukan sebuah negara. Negara Malaysia. Pemerintah tertinggi negara Malaysia, ketua utama negara yang di Pertuan Agong. Bukan Perdana Menteri. Perdana Menteri hanyalah ketua pentadbir negara. Ketua kerajaan negara. Okay, awak kena bezakan fungsi yang di Pertuan Agong dan Perdana Menteri. Itu Malaysia. Boleh dengar tak suara saya? Boleh dengar? Dengar? Hujan tau. Okay, saya sambung je lah. So, untuk perundangan pentadbiran Persekutuan Tanah Melayu 48 diketuai oleh Pesuruhjaya Tinggi British sebab jawatan dia paling tinggi kan? Okay, dan rang undang-undang perlu mendapat perkenan Raja-Raja Melayu melalui Majlis Raja Rah Raja. Okay, rang undang-undang. Nak buat undang-undang peringkat persekutuan perlu perkenan Raja-Raja Melayu melalui Majlis Raja Rah Raja. Kenapa diperkenan Raja-Raja Melayu? Kenapa bukan yang di Pertuan Agong? Ini memang sebab masa ni jawatan yang di Pertuan Agong tak wujud lagi. Jawatan yang di Pertuan Agong tahun 48 tak pernah wujud lagi. Jawatan yang di Pertuan Agong hanya wujud tahun 1957 selepas negara kita merdeka. Okey, so apakah bidang kuasa Majlis Perundangan Persekutuan? Ini bidang kuasanya lah. Hak Dewan Luar Negeri, kehakiman, pencukaian, perdagangan, komunikasi dan ketenteraman awam. Okey, untuk rumusan. Apa ni? Tak boleh ni eh? Okey. You memang suka gelap sikit lah. Hujan awak kena baca zikir banyak-banyak. Okey, Raja-Raja Melayu untuk Persekutuan Tanah Melayu, pentadbirannya, aspek keseluruhan ciri-ciri dia. Untuk rumusan Raja-Raja Melayu telah diberikan semula kedaulatan. Okey, telah diberikan semula kedaulatan. Apa maksud kedaulatan? Kekuasaan kedaulatan ni kekuasaan. Kuasa raja dipulihkan semula. Itu bahasa lain awak boleh guna bahasa yang mudah Kuasa raja Melayu dipulihkan semula. Itu bahasa mudah saya rumusan. Kuasa raja-raja Melayu dipulihkan semula. Tapi yang ini ayat buku test lah. Raja-Raja Melayu diberikan semula kedaulatan. Okey, kemudian Tanah Melayu menjadi taraf naungan. Ini saya sebut seperti awal pengajaran saya tadi. Okey. Negeri Melayu ataupun Persekutuan Tanah Melayu diberikan semula taraf naungan. Berbeza dengan Malayan Union, tanah jajahan status kita. Okey. Syarat kewarganegaraan telah diperketatkan. Beza zaman Malayan Union dengan Persekutuan Tanah Melayu. Syarat warganegara Persekutuan Tanah Melayu telah diperketatkan. Kalau zaman Malayan Union, longgar. Syarat kewarganegaraan Malayan Union sangat longgar. Wih, dah kesan eh. Okey, saya habiskan 5.4. Bila saya habiskan 5.4, maka habislah bab 5. Okey. Sekejap tak? Cepat tak? Ada nak soalan tak? Nak apa-apa setakat ni? Nak tanya apa-apa tak? Iswan hilang lah. Lain tak clear.
Okey. Ada nak tanya apa-apa? Tak ada? Eh, korang dah hilang respon ke? Okey tak ni? Semua ada eh? Ada eh? Saya risau korang senyap je. Takut eh? Guru kuat eh kat luar, guru kuat. Lapar lah. Belum makan ke? Alah, kelas online makan lah sekali. Kalau kelas bersemuka dah tak boleh kan nak makan. Kalau kat sekolah tak boleh. Belajar sambil makan. Hujan tenang. Saya kelas dalam bilik. Yalah, tak apalah, bawa je lah makanan yang mudah-mudah, tak kotor, tak kotorkan bilik kan. Okay, saya sambung je lah. Okay, kita nak habiskan bab 5 hari ini jugalah. So, nanti mak saya bising. Tak boleh nak cakap apalah. Kan? Okay, bab 5. Okay, kesan. Okay, kita... Persekutuan Tanah Melayu. Awak dah belajar latar belakang, faktor-faktor. Okey, faktor-faktor, ciri-ciri dan kesan. Okey, kesan adalah terakhir. 5.4 iaitu kesan penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey, apakah kesan-kesan setelah Persekutuan Tanah Melayu 48 diwujudkan oleh British di negara kita? Okay, yang pertama, kesan yang pertama, mengembalikan semula kedudukan raja-raja Melayu. Okay, mengembalikan semula kedudukan raja-raja Melayu. Raja-raja Melayu ada kuasa baliklah. Ini yang dimasukkan. Okay, so berbeza dengan Malayan Union tau. Malayan Union, raja-raja Melayu tak ada kuasa. Kalau ada kuasa pun hanya dua benda je yang dipegang. Okay, iaitu agama Islam dan adat istiadat Melayu, dan hanya menjadi ahli majlis raja-raja. Awak tengok balik bab 4 kalau nak tahu ciri-ciri ciri-ciri pentadbiran Malayan Union. Ada dua pecahan kan. Okey. Kemudian majlis raja-raja Melayu diwujudkan. Majlis raja-raja telah diwujudkan, MRR, dianggotai oleh 9 raja-raja Melayu. Okey, dipengerusikan oleh salah seorang daripada raja-raja Melayu tersebut. Dan Pesuruhjaya Tinggi memastikan bahawa raja perlu dirujuk terhadap perkara dalam bidang kuasa kerajaan persekutuan. Okey, raja perlu juga dirujuk. Okey, bila kata Pesuruhjaya Tinggi membenarkan untuk raja perlu dirujuk sebelum awak nak melakukan sesuatu bidang kuasa kerajaan persekutuan, maka dah menunjukkan sebenarnya raja itu memiliki kedaulatan. Okey, raja memiliki kuasa lah. Okay, seterusnya. Okey, senang kan? Okey, kesan dia senang lah. Awak sebut je kuasa raja-raja dipulihkan semula. Simple kan? Yang kedua, ini aspek yang selalu orang ambil orang kata pandang enteng lah. Okey, sebenarnya kesan antara Persekutuan Tanah Melayu 48 wujud ialah dapat memelihara ataupun jaga kedudukan istimewa orang Melayu. Simple je. Okey, dapat mengiktiraf kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lah lain. Okey, keyword dia apa? Keyword dia, kata kunci, hak istimewa orang Melayu ataupun kedudukan istimewa lah. Okey, just simple je. Ini kata kunci dia, kedudukan istimewa. Okey, ketiga, membuka ruang kewarganegaraan. Okey, iaitu kesannya memberi ruang warga negara kepada orang bukan Melayu. Okey, kewarganegaraan kepada orang bukan Melayu untuk menjadi warga negara. Yang dimaksudkan kat sini orang Melayu, orang Cina dan orang India lah terutamanya. Sebab orang Cina dan orang India ketika itu ramai bermastautin, menetap di tanah Melayu. Maka itu menjadi peluang untuk mereka mendapat warga negara Persekutuan Tanah Melayu. Manakala orang Melayu tetap diiktiraf sebagai penduduk asal yang diberikan keistimewaan. Okey, maksudnya kita tak perlu bimbang lah kan? Tak perlu
bimbang pada tahun itulah. Maksudnya orang Melayu ni tak perlu bimbang kalau nak bagi warga negara kepada orang bukan Melayu, sebab orang Melayu dah diiktiraf sebagai penduduk asal peribumi dan diberikan keistimewaan. Okey. Bahkan sampai sekarang sampai sekarang kita memiliki kedudukan istimewa dalam Perlembagaan Malaysia. Okey. Dan kesan seterusnya, apakah kesan yang baik setelah wujudnya Persekutuan Tanah Melayu ini, iaitu wujud kerjasamakah kaum. Kerjasama kaum. Iaitu membentuk perpaduan. Orang Melayu Cina India telah membentuk perpaduan, iaitu contohnya CLC. Awak ingat sebut CLC je. Tak payah nak sebut panjang-panjang begini lah. Okay. Alright. Communities liaison community ni kan, tak payahlah. Bahasa Melayu dia inilah jawatan kuasa hubungan antara kaum, CLC. Okay, dalam peperiksaan awak just sebut je. Kesan wujud setelah wujudnya Persekutuan Tanah Melayu 48 ialah dapat membentuk kerjasama antara kaum, iaitu tertubuhnya CLC. Awak sebut je macam tu. Okay. Dan kebanyakan cadangan CLC itu diterima dalam usul perundangan dan diluluskan oleh Majlis Perundangan Persekutuan. Maksudnya apa kat sini? Apa maksud ayat ni? Boleh komen, respon. Apa maksud ayat ni? Yang mana itu? Yang saya hitam, yang saya tanda tu lah, hitam tu. Apa maksud dia? Boleh awak komen ke, respon ke? Apa maksudnya kebanyakan cadangan CLC ni diterima dalam usul perundangan dan diluluskan oleh Majlis Perundangan Persekutuan? Ada yang nak respon tak? CLC diterima semua negeri. Okey, lagi? Diterima oleh Raja-Raja Melayu? Diterima oleh raja-raja. Dia memang diterima. Memang semua terima kerjasama CLC ni. Okay. Kat sini dia tak cerita detail siapa itu CLC. Tapi memang saya dah baca CLC tu siapa. CLC tu adalah pemimpin Melayu, terutamanya UMNO, bekerjasama menjalin hubungan dengan pemimpin-pemimpin orang Cina. Orang Cina tu dipimpin parti MCA. Ada kerjasama antara pemimpin Melayu dan pemimpin Cina bekerjasama dalam perkara-perkara tertentu. Kerjasama mereka itu disebut CLC. Okay, so kat sini saya nak sebut kat sini. Maksud yang saya yang hitamkan ni, maksudnya cadangan CLC diterima dalam usul perundangan. Maksudnya dalam aspek untuk membuat undang-undang kat negara masa itu, cadangan daripada pemimpin semua kaum diterima. Itu yang nak dimasukkan ayat yang ini. Cadangan CLC ni. Bila kata kat sini sebut cadangan CLC diterima, maksudnya cadangan semua kaum itu diterima dalam badan perundangan kita lah masa itu. Okey. Dan diluluskan lagi. Dan diluluskan juga. Okey. Maksudnya bukan sahaja pandangan orang Melayu lah. Bukan ketika itu tidak, orang kata bukan sahaja mereka menerima pandangan pemimpin Melayu, bahkan mereka terima juga pandangan ataupun usul daripada pemimpin bukan Melayu. Itu maksud CLC. CLC tu ada kerjasama antara pemimpin Melayu dan pemimpin Cina, pemimpin UMNO dengan pemimpin MCA. Okay, kat sini dia tak cerita, nanti itu next chapter ada cerita CLC. Nanti awak akan belajar bab lain. Okay. Kat sini tak detail kan? Okay. Kemudian, penubuhan CLC dapat mewujudkan persefahaman dan kerjasama antara pemimpin pelbagai kaum. Okay. Macam ni je. Awak senang ingat. Awak ingat CLC, awak ingat kerjasama semua kaum. Boleh faham tak? Boleh ingat tak? Jangan ingat motor LC tau. CLC. Jawatan Kuasa Hubungan Antara Kaum. Ingat keyword dia, kerjasama semua kaum. Ataupun keyword lain, perpaduan. Simple. Okay. Dan terakhir,
apakah kesan daripada wujudnya Persekutuan Tanah Melayu 48 iaitu menjadi perintis. Perintis ni apa? Satu jalan lah. Satu jalan mudah, shortcut. Dah ada orang kata step forward. Selangkah lagi ke hadapan, negara kita menuju kemerdekaan. Itu menjadi perintis ke arah kemerdekaan. Kalau misal kata Persekutuan Tanah Melayu 48 ni tak wujud, idea kemerdekaan sebenarnya tak nampak bayang lagi. Boleh faham tak ayat saya ni? Kalau Persekutuan Tanah Melayu 1948 tidak wujud, maka idea nak membayangkan ke arah kemerdekaan tu sebenarnya tak wujudlah lagi. Sebab banyak penentangan kan? Tetapi apabila Persekutuan Tanah Melayu itu dibuat tahun 48, maka penduduk Tanah Melayu mula menyokong idea itu dan usaha-usaha ke arah kemerdekaan itu selepas itu nak mula dibuat. Okey, sebab tu dia menjadi kesannya disebut menjadi perintis ke arah kemerdekaan. Okey. Inilah awak baca lah eh. Okey. Ni. Sebab saya jangkakan kesan-kesan ni biasanya soalan kebat tau. Tapi yang saya bagi kat sini, ini ayat yang ada, jawapan-jawapan yang ada dalam buku teks eh. Maklumat-maklumat ni saya perolehi daripada buku teks. Okay. Dan saya ada rujuk kepada guru-guru lama juga. Adakah soalan ini jawapannya akan tertera pada dalam buku teks saja? Itu sebab saya dengar ada kata kemungkinan jawapan dia akan jadi lebih luas. Bukan sekadar dalam buku teks. Kemungkinan jawapan dia akan lebih luas. Okay. Mungkin jawapan dia akan membentuk kestabilan politik, wujud kerajaan pusat yang kuat, wujud kerjasama antara negeri-negeri Melayu. Okey. Ini antara jawapan lain lah. Tapi apa-apa pun, awak kena utamakan maklumat yang ada dalam buku teks. Okey. Itu saya tegaskan lah. Tapi sekiranya kalau awak lupa, tak ingat apa yang ada dalam buku teks, barulah awak kembali kepada jawapan-jawapan yang munasah sabah. Okey, boleh faham? Ni soalan-soalan boleh tengok lah. Sekejap eh. Pak Tenin dah left. Tak ada line ke?